Pada hari ini, seramai 16 pegawai daripada KPD NACP Kajang telah membuat pemeriksaan di Pasar Awang Kajang. Sebanyak 300 premis telah kita periksa ke atas barang di bawah barang skim harga musim perayaan tamboril Cina yang telah ditetapkan oleh kementerian sebanyak 16. Buah kuat kuasa 20 Januari sehingga 2 Februari iaitu selama 14 hari dikuatkuasakan, 5 hari sebelum perayaan, 1 hari semasa hari perayaan dan 8 hari selepas hari perayaan. Skim ini dilaksanakan di bawah Akta Kawalan Harga dan AT Penyatuan 2011. Hasil pemeriksaan yang kita buat pada hari ini terhadap 300 lebih premis, kita dapati kesemua peniaga telah mematuhi kesemua skim harga maksimum musim perayaan. Penandaan pinplate pun telah dipatuhi oleh peniaga dan tiada mana-mana peniaga yang telah melanggar, dan kita dah keluarkan sebanyak 300 KPP pemeriksaan ke atas semua peniaga dah. Dan hasil pemeriksaan hari ini saya berpuas hati dengan peniaga-peniaga telah mematuhi semua peraturan-peraturan yang telah kita tetapkan.